Mahkamah Session Georgetown membenarkan permohonan pihak pendakwaan untuk memindahkan kes 6 individu termasuk penolong pengarah JPN negeri yang berdepan pertuduhan di bawah Seksyen 26E Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Penyeludupan Migran 2007 ke Mahkamah Tinggi. Hakim Salah Datuk Hamzah dan Mazni Abdul Hamid masing-masing memutuskan demikian selepas mendengar hujahan pihak pendakwaan dan bantahan awal pasukan peguam bela. Mahkamah Session menetapkan 3 Oktober ini untuk penyerahan dokumen bagi kes-kes lain melibatkan Seksyen 466 Kanun Keseksaan dan Peraturan 25-1 Peraturan-Peraturan Pendaftaran Negara 1990. 18 September lalu, Muhammad Faizul Arifin, Lai Chin Wah, Lo Chan Cheong, Chen Guan Chai, Yap Cheng Wah dan Muhammad Faizal Tan Abdullah yang diwakili peguam masing-masing dibenarkan untuk mengemukakan hujah selepas mereka membantah permohonan pihak pendakwaan untuk membawa kes itu ke Mahkamah Tinggi. Sabit kesalahan, mereka berhadapan hukuman penjara 7 tahun atau denda RM50,000 atau kedua-duanya sekali.